Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini 25 Ribuan 12 2021 kita Pertubuhan Kebajikan Perhatian Kedah berkolaborasi dengan peniaga-peniaga ikan, bot-bot ikan di kawasan-kawasan Jitra, Pokok Sena dan kawasan-kawasan Air Hitam, Kubang Pasu telah melancarkan bantuan banjir untuk kawasan Selangor. Dan kita bantuan kali ini kita akan dibawa ke kawasan Ulu Langat. Dan ini adalah sebahagian pada sumbangan daripada orang ramai yang kita kutip daripada kolaborasi kita Perhatian Kedah dan juga bersama-sama peniaga-peniaga ikan dan juga tokai-tokai ikan. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang memberi sumbangan kepada kami semua dan daripada kepada sukarelawan yang bertengku lumus yang memberi bantuan untuk ke sana. Dan kami dijangka akan membawa 2 lori dan juga 2 pickup untuk beri bantuan banjir ke Selangor. Dan saya mengucapkan jutaan ribuan terima kasih jazakillahu khairan kasira kepada semua penyumbang dan semoga semangat ini akan berterusan hingga ke pantai timur. Dan inilah adalah nombor akaun Perhatian Kedah 0203 9010 96667. Dan boleh call nombor telefon saya 010-548-9677. Sekali lagi saya juga mengucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada pegawai-pegawai keselamatan kita, angkatan tentera, polis, bomber dan keselamatan-keselamatan negara yang banyak membantu rakyat di seluruh Malaysia. Sekian, terima kasih.